murid-murid. Assalamualaikum dan selamat sejahtera cikgu ucapkan. Apa khabar murid-murid hari ini? Semoga murid-murid semua sihat dan bersemangat. Pada hari ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Nur Nadia binti Hassan dari Sekolah Kebangsaan Kuala Kubur Baru, Selangor untuk belajar satu tajuk matematik yang sangat penting untuk dipelajari. Murid-murid sudah bersedia untuk mengikuti pelajaran kita pada hari ini? Cikgu harap murid-murid sentiasa bersemangat mendengar pelajaran cikgu pada hari ini sehingga ke penghujung pengajaran. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap murid-murid telah bersedia dengan pen dan kertas, mesin braille ataupun slate and stylus supaya murid-murid dapat mencatat isi-isi penting yang akan cikgu sampaikan dalam pengajaran pada hari ini. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan belajar tajuk bundarkan sebarang nombor. Pada akhir pengajaran cikgu pada hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat mencapai objektif pembelajaran kita dengan baik. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid-murid dapat mengenal nilai tempat sehingga ratus ribu dan murid-murid dapat membundarkan sebarang nombor hingga ratus ribu yang terdekat. Murid-murid, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran kita, cikgu mahu mengajak murid-murid semua membuat latihan kemahiran motor halus sebagai senaman jari terlebih dahulu. Sekarang, cikgu minta murid-murid hulurkan kedua belah tangan ke hadapan dalam keadaan tapak tangan menghadap ke atas. Ya, betul begitu. Kemudian, cuba murid-murid tutup tapak tangan seperti dalam keadaan menggenggam. Bagus murid-murid semua. Buka semula tapak tangan dan genggam semula. Ulang latihan membuka dan menggenggam sebanyak 5 kali. Baiklah, mari kita buat semula bersama-sama secara perlahan-lahan. 1, 2, 3, 4, 5. Pandai semua murid-murid cikgu pada hari ini. Mari kita cuba pula buat latihan ini dengan kadar yang lebih laju. Sedia. Mula. 1, 2, 3, 4, 5. Tahniah murid-murid semua. Untuk pengetahuan murid-murid, selain daripada aktiviti membuka dan menggenggam tangan, banyak lagi aktiviti motor halus yang boleh murid-murid lakukan sendiri di rumah. Antaranya, aktiviti menggunting kertas, mengoyak kertas, menyusun bongkah, memasukkan manik, memegang bola, menguli doh. Dan selain daripada itu, murid-murid juga boleh bermain dengan pasir. Tapi ingat, pastikan mendapat kebenaran ibu bapa. Kemahiran motor halus ini sangat penting bagi melatih jari-jari murid menjadi lebih peka, terutama bagi murid-murid kurang upaya penglihatan yang belajar menggunakan kod braille. Baiklah, mari kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini.
Murid-murid sudah bersedia? Wah, bagus! Murid-murid nampak bersemangat hari ini. Murid-murid, di sini cikgu ada paparkan sebuah carta yang mempunyai tiga nombor. Nombor yang berada di tengah-tengah menunjukkan nombor 42. Manakala nombor yang berada di sebelah kiri bernombor 40 dan di sebelah kanan bernombor 50. Apakah jawapannya apabila nombor 42 dibundarkan kepada puluh terdekat? Pilih jawapan yang betul sama ada nombor 40 ataupun nombor 50. Ya, jawapannya 40. Murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita hari ini, mari kita sama-sama imbas kembali kod Braille nombor daripada sifar hingga 10. Kita mulakan dengan kod Braille bagi tanda angka. Tanda angka ditandai dengan titik 3, 4, 5 dan 6. Kemudian, huruf-huruf A hingga J yang didahului dengan tanda angka akan berfungsi sebagai angka sifar hingga 10. Tanda angka perlu dirapatkan dengan huruf. Sepanjang pembelajaran hari ini, murid-murid akan jumpa dengan 7 kosakata yang berkaitan dengan tajuk bundarkan sebarang nombor. Bundar, nilai tempat, ratus ribu, puluh ribu, ribu, ratus dan puluh. Bagaimana murid-murid boleh ingat semula pengenalan pembundaran nombor dan kod Braille nombor yang cikgu sebutkan tadi? Kalau sudah bersedia, jom kita mulakan kemahiran pada hari ini. Untuk pengetahuan murid-murid, kaedah membundarkan nombor boleh dilakukan dengan beberapa cara. Tapi pada hari ini, cikgu akan menggunakan kaedah bundar bukit. Di sini, cikgu paparkan sebuah bukit yang mana angka sifar hingga angka 4 berada di sebelah kiri bukit. Manakala angka 5 hingga angka 9 berada di sebelah kanan bukit. Baiklah murid-murid, cikgu akan terangkan contoh nombor yang akan dibundarkan seperti yang dipaparkan ini. Mari ikut cikgu sebut nombor ini. 516,217. Soalannya, bundarkan ratus ribu terdekat. Murid-murid, mari kita cuba selesaikan bersama. Langkah pertama, gariskan nilai tempat yang hendak dibundarkan. Maka murid-murid perlu gariskan nilai tempat 100,000 iaitu pada digit 5. Langkah kedua, kenal pasti nombor yang berada di sebelah kanan nombor bergaris tadi. Nombor tersebut adalah digit 1. Kemudian, langkah ketiga, mari murid-murid kenal pasti pula digit 1 berada di sebelah mana? Ya, 1 berada di sebelah kiri bukit. Sekarang, cuba murid-murid bayangkan jika kamu mengayuh basikal menaiki bukit dan berhenti di digit 1, adakah basikal akan terundur ke digit sifar semula
atau ke digit 9. Ya, sudah tentulah basikal akan kembali ke digit 0. Jadi, langkah keempat, apabila sebarang nombor yang berada di sebelah kiri bukit, nombor yang hendak dibundarkan iaitu digit 5 perlu ditambah dengan 0. Dan secara automatiknya, digit-digit yang berada di sebelah kanan akan menjadi 0, manakala digit yang berada di sebelah kiri dikekalkan. Maka jawapannya adalah 500,000. Setakat ini, murid-murid semua faham apa yang cikgu sampaikan sebentar tadi? Kalau murid-murid faham, cikgu akan teruskan tunjuk ajar bagi contoh kedua. Baiklah murid-murid, mari ikut cikgu menyebut nombor yang dipaparkan ini. 516,217. Samalah dengan contoh nombor yang sebentar tadi. Tapi, kali ini, cikgu akan bundarkan pada nilai tempat 10,000. Murid-murid masih ingat lagikah langkah pertama iaitu gariskan nilai tempat yang hendak dibundarkan. Maka, digit yang berada pada nilai tempat 10,000 adalah pada digit 1. Langkah kedua, kenal pasti nombor yang berada di sebelah kanan nombor bergaris tadi. Nombor tersebut adalah 6. Kemudian, mari murid-murid kenal pasti digit 6 berada di sebelah mana? Ya, 6 berada di sebelah kanan bukit. Jadi, apabila sebarang nombor yang berada di sebelah kanan bukit, nombor yang hendak dibundarkan iaitu digit 1 perlu ditambah dengan 1. Dan secara automatiknya, digit-digit yang berada di sebelah kanan akan menjadi 0, manakala digit yang berada di sebelah kiri dikekalkan. Maka, jawapannya adalah 520,000. Bagaimana dengan murid-murid semua? Mudahkan kaedah ini? Kalau semua sudah faham, seterusnya cikgu akan berikan beberapa soalan sebagai latihan untuk menguji kefahaman murid-murid pada hari ini. Baiklah, cuba murid-murid jawab soalan berikut dengan menggunakan kaedah yang cikgu telah ajarkan sebentar tadi. Soalan pertama, bundarkan 382,451 kepada 100,000 terdekat. Cuba murid-murid jawab soalan yang diberikan ini. Mari kita semak jawapan bersama. Bundarkan 382,451 kepada 100,000 terdekat. Digit bagi nilai tempat 100,000 adalah digit 3. Manakala digit di sebelah kanan nombor yang hendak dibundarkan ialah digit 8. Berpandukan kaedah bundar bukit, digit 8 terletak di sebelah mana murid-murid? Ya, digit 8 berada di sebelah kanan bukit.
maka nombor yang hendak dibundarkan iaitu digit 3 perlu ditambah dengan digit 1. Secara automatiknya, digit-digit yang berada di sebelah kanan akan menjadi sifar, manakala digit yang berada di sebelah kiri dikekalkan. Jawapannya adalah 400,000. Seterusnya, cuba murid-murid jawab soalan kedua, iaitu bundarkan 864,667 kepada 10,000 terdekat. Mari kita semak jawapan bagi soalan kedua. Bundarkan 864,667 kepada 10,000 terdekat. Digit bagi nilai tempat 10,000 adalah digit 6. Manakala digit sebelah kanan, nombor yang hendak dibundarkan ialah digit 4. Berpandukan kaedah bundar bukit, digit 4 terletak di sebelah kiri bukit. Maka nombor yang hendak dibundarkan iaitu digit 6 perlu ditambah dengan digit sifar. Secara automatiknya, digit yang berada di sebelah kanan akan menjadi sifar, manakala digit yang berada di sebelah kiri dikekalkan. Jawapannya adalah 860,000. Seterusnya, cuba murid-murid jawab soalan ketiga, iaitu bundarkan 452,092 kepada 100 terdekat. Mari kita semak jawapan soalan ketiga. Bundarkan 452,092 kepada 100 terdekat. Digit bagi nilai tempat 100 adalah digit sifar. Manakala digit sebelah kanan, nombor yang hendak dibundarkan ialah digit 9. Berpandukan kaedah bundar bukit, digit 9 terletak di sebelah kanan bukit. Maka nombor yang hendak dibundarkan iaitu digit sifar perlu ditambah dengan digit 1. Digit-digit di sebelah kiri dikekalkan manakala digit-digit di sebelah kanan menjadi sifar. Jawapannya adalah 452,100. Seterusnya, cuba murid-murid jawab soalan keempat, iaitu bundarkan 261,183 kepada 10 terdekat. Mari kita semak jawapan bagi soalan keempat. Bundarkan 261,183 kepada 10 terdekat. Digit bagi nilai tempat 10 adalah digit 8. Manakala digit di sebelah kanan nombor yang hendak dibundarkan ialah digit 3. Berpandukan kaedah bundar bukit, digit 3 berada di sebelah kiri bukit. Maka nombor yang hendak dibundarkan iaitu digit 8 perlu ditambah dengan digit sifar. Digit-digit di sebelah kiri dikekalkan, manakala digit-digit di sebelah kanan
kanan menjadi sifar? Jawapannya adalah 261,180. Baiklah murid-murid, cuba jawab soalan yang kelima iaitu soalan terakhir. Bundarkan 744,560 kepada ribu terdekat. Mari kita semak jawapan bagi soalan kelima. 744,560 kepada ribu terdekat. Digit bagi nilai tempat ribu adalah digit 4. Manakala digit sebelah kanan nombor yang hendak dibundarkan ialah digit 5. Berpandukan kaedah bundar bukit, digit 5 terletak di sebelah kanan bukit. Maka nombor yang hendak dibundarkan iaitu digit 4 perlu ditambah dengan digit 1. Digit-digit di sebelah kiri dikekalkan manakala digit-digit di sebelah kanan menjadi sifar. Jawapannya adalah 745,000. Kita hampir ke penghujung pembelajaran. Sebelum cikgu akhiri pembelajaran cikgu pada hari ini, mari kita imbas kembali nilai-nilai tempat yang murid-murid telah pelajari sebelum ini. Apa yang penting, murid-murid telah mahir mengenal pasti nilai-nilai tempat terlebih dahulu sebelum menguasai kemahiran membundar. Mari murid-murid ikut cikgu menyebut nilai-nilai tempat. Sa, puluh, ratus, ribu, puluh ribu dan ratus ribu. Bagus murid-murid semua. Cuba murid-murid sebutkan semula langkah-langkah yang murid-murid ingat dalam menyelesaikan aktiviti membundarkan sebarang nombor. Ya, betul. Langkah pertama, kenal pasti nilai tempat yang hendak dibundarkan. Kemudian, gariskan digit tersebut. Langkah kedua, kenal pasti nombor yang berada di sebelah kanan nombor yang hendak dibundarkan. Langkah ketiga, kenal pasti digit di sebelah kanan nombor yang hendak dibundarkan berada di sebelah kiri atau kanan bukit. Jika berada di sebelah kiri bukit, nombor yang hendak dibundarkan perlu ditambahkan dengan sifar. Manakala jika berada di sebelah kanan bukit, nombor yang hendak dibundarkan perlu ditambah dengan digit 1. Secara automatiknya, digit-digit lain yang berada di sebelah kiri dikekalkan dan digit-digit yang berada di sebelah kanan bertukar menjadi sifar. Ini sahaja tips yang murid-murid perlu ingat. Jangan lupa ya murid-murid. Semoga selepas pembelajaran ini, murid-murid dapat membundarkan sebarang nombor hingga ratus ribu yang terdekat dengan betul. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan perkongsian ini dapat membantu murid-murid semua dengan lebih jelas. Cikgu akhiri sesi ini dengan serangkap pantun. 2 darab 4 menjadi 8. Mari kita hafal sifir setiap hari. Terima kasih cikgu ucapkan. Semoga kita berjumpa lagi. Jumpa lagi di kelas yang akan datang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.